Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Sekarang saya akan tunjukkan cara bagaimanakah kita menanggulangi ataupun menangkal gangguan sihir ataupun bila kita berjumpa dengan orang yang terkena, terkena gangguan sihir. Awalan yang pertama sekali sekiranya kita dapat menemui ataupun menjumpai buhul sihir, maka kita kena tahu cara bagaimana hendak memusnahkan buhul sihir tersebut. Sebahagian orang, apa dia buat, ialah dia akan, bila dia jumpa, misalnya, dia akan tengok, contohnya dia jumpa benda yang pelik dalam rumah dia, eh, kan, ini macam, macam barang sihir je kan? Kan? Lepas tu dia pun ambil, dan dia pun dengan confidentnya, dia pun buang dalam sungai, ataupun buang dalam laut dan sebagainya. Tanpa merukiah ataupun tanpa memusnahkan sihir tersebut. Maka ini tidak menyesalkan beberapa masalah. Kita jangan buang macam tu sahaja. Tapi apa kita buat ialah, barang sihir ini, kita cuba sediakan satu mangkuk ataupun satu bekas yang berisi air. Air biasa. Tak semestinya air zam-zam. Kalau ada air zam-zam, lagi bagus. Sebab, ma'uz zam-zam, lima syuribalah. Air zam-zam mengikuti apa yang kita minum. Kerananya. Okay. Dia ada ber, mengikut hajat, apa yang kita hajatkan. Doa yang kita baca masa air, minum air zam-zam, insyaAllah doa yang mustajab. Okay. Kalau tak ada, tak apa. Air mineral pun boleh, air kowe, air kuku pun boleh. No problem. Okay. Kita boleh pakai. Dan apa yang kita buat ialah, katakan ni bu buhul sihir kita jumpa. Daripada gambar yang kita tunjukkan tadi. Okay. Sama ada dia minyak ke, kain ke, kayu ke, botol dan sebagainya. Kalau dia botol minyak, dan kita boleh buka. Okay. Buka peruntuk, peruntuk botol tersebut dan jangan takut. Kebanyakan orang jumpa benda tu kan, takut, eh takut tak berani buka. Tak buka je, no problem. Macam bismillah, bismillah dan kita buka. Kita buka, katakan lipatan kain kuning ke, kain hitam ke. Buka kan. Cari isi apa. Keluarkan isinya. Biasanya isi, kalau kita jumpa katalah ni kain kuning ataupun kain hitam. Yang biasa orang guna untuk tangkal dan sebagainya. Dalam tu pasti terisi gambar rajah yang kita tunjukkan tadi. Tapi kadang-kadang, apa kita jumpa? Kadang-kadang agak menunjukkan sebab apa? Secebis kertas biasa, kertas kertas kena macam buku adik tu kan, kertas apa? Buku latihan garis-garis tu kan. Dia carik kan, dia koyak kan, lepas tu ditulis apa tu? Alif ba ta sa jim ha kha da. Ah, kena huruf tu saja. Ataupun entah apa-apa doa kadang-kadang dia cuma petik bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang dia tulis qul huwallahu tapi tak lengkap. Surah Fatihah tapi tak lengkap. Ah, ha, kena sebutkan tadi. Apa saja yang boleh menghina Quran. Pertama sekali, Sebelum buat apa-apa pada kertas tu, pada air yang kita jampi. Dan jampi pada air ni mubah, harus. Kan kita dah, kita dah sentuh tentang ni kan. Okay. Tidak ada siapa ulama al-sunnah yang mengingkari dia. Okay. Imam Ahmad pun pernah Merukyah uh, pada air. Ibn Qan al-Jawziyah, di kalangan para ulama salaf. Di kalangan para ulama yang yang al-sunnah semuanya, tidak ada yang mengingkari. Harusnya merukyah pada air. Siapa yang mengingkari bolehnya Merukyah pada air, dia tak belajar yang kita berdasarkan ilmu Allah uh, Allahu alam Allah Maha mengetahui sebab apa sahaja pun kita kena ingat apa sahaja rukyah kena iktikad bukan rukyah itu sendiri yang menyembuhkan tetapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala ini yang paling penting sekali ini cuma asbab kita buat ni usaha macam mana kita berubat kan doktor boleh membantu merawat tetapi kesembuhan yang sebenar ialah daripada Allah Subhanahu wa taala baik kita akan rukyah pada air. Dan ingat. Apa sahaja ayat quran kita boleh baca. Ini saya cuma bagi contoh. Ayat yang biasa kita gunakan. Yang simple. Yang mudah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وَلَا يَؤُدُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ Al الْعَظِيمُ Dan kita ludah pada air. Okay. Tiupan berserta dengan air al-liur sedikit. Ludah pada air tersebut. Ataupun, Fatah Ibn Qayyim Al-Jaziyah kata, Boleh kita cuma baca, dekatkan pada air. Baca sambil dekatkan murid pada air. Ataupun, jari kita masukkan dalam air apa saja cara tak, tak tak jadi masalah. Apa kaitan ludahan, apa kaitan tiupan, apa kaitan jari tangan dan sebagainya dengan air dan sebagainya sebagai kesan keber, keberkatan. Itu saja, kesan keberkatan. Ya, tubuh badan kita yang sedang membaca Quran ada keberkatan padanya. Ya. Mulut kita, air liur kita, lisan kita yang dibaca ataupun yang digunakan untuk membaca Quran ada keberkatan padanya. And that's why kita kita boleh Sebab tu mengambil keberkatan daripada ayat Quran benda yang harus, mubah. Ya, yang tak boleh ambil berkatnya ni yang baju syekh, serban syekh, selipar, capal itu yang tak boleh. Tapi yang dibolehkan, keberkatan daripada ayat Quran, no problem.